guys, good morning everybody. So today, kita orang sebenarnya tadi dah jalan sikit dekat bawah. But then I am so busy sebab teman my mom cari things for my sisters. So now we are at this kedai called Sea Coffee. So I ordered caramel latte. Oh, bukan ni caramel latte ya? Gila. Oh, sedap. Macam macchiato. Dari sini sok kopi dia kuat. Okay, this one is vanilla latte. I think aku suka lagi vanilla latte kat sebab dia kurang pahit sikit. Sedap gila ni. Jadi mau pahit sikit baru sedap. Hah? Ni lagi pahit. Kopi dia sedap. Ni aku dah rasa. This one ice americano. Sedap lah. Ice americano dia pun sedap. So sekarang ni kita beli ada air kelapa. Wah. Ada kacang. Iya, ada bila ni. Betullah. Ni tahu eh? Ada tahu, tahu dia sedap gila nak mampus. Okay, ni kelai ni goreng. Macam fries. Sedap. Ya. Ibu boleh tu je dia boleh makan. Sedap. Beli kat tepi-tepi ni. Tepi ni halal. Okay guys, so now we're at the B-Farm. Ibu, apa perasaan Ibu pergi B-Farm? Kita dekat Sita nak cari madu untuk suami kita. Ibu takut. Ibu, apa ni? Okay guys, 100%, jom kita rasa 100%, tidak ada gula. Drink. Sebab kita ada izin GMP internasional. Dia tiap bulan datang periksa. Dia buka madu kita satu, dia buka, dia test. Kita nak try minum dari yang ini ada macam cubaan, ada gabungan benda-benda. Macam kopi ke? Macam tak? Kenapa kau? Itu pun ada beli coklat tu. 2 tahun, 3 tahun aku simpan dari pagi. Itulah. Hi guys. So kita baru lepas. Kita dekat dekat Chinatown tengah beli China World or Chinatown. If I'm not mistaken it's Chinatown or China World. So kita tengah beli kain. So tengok this is the current situation. Banyak gila kain kita orang. And then the whole bag. And then the whole luggage and dekat dalam bag tu pun also ada kain juga. So now kita tengah beli kain. So I dah beli berapa kain. Kita beli for the whole family. So sekarang macam wish us luck to fill in the luggage. Bye. So yeah. Lepas tu nak gimana lepas tu? Current situation, we have a luggage and also a plastics of fabrics. And at my bag pun ada juga kain. Okay, you guys, korang dah habis duit paling banyak? Dah, paling banyak. Paling sakit otak. Okay, kita nak pergi naik lagi ke? Yeah, kita oh pergi cari yang sulam pula. Kita nak cari yang sulam pula guys. Stay tuned. Stay tuned. Yes, for our lunch kita ada caramel. Pahit lah pulut mangga. Bismillah. Okay, rasa. Air oren dia guna limau. Dari sini kau macam makan buah oren. Eh, macam oren yang kita makan selalu tu. Macam limau, limau yang kecil-kecil. Oh. Okay guys, kita orang order tom yum. Betul-betul. Rasa, bismillah. Gigi ni cek kalau edit balik. Steak. Makan apa? Makan muda. Buang tuan. Sedap gila. Steak. Guys, sekarang kita dekat dalam Icon Siam. Okay. Ini situation dalam lobster. Oh my god, guys. It's a god. Look at this. Wait, what is this? Wait, aku. Okay,
Okay guys, sekarang kita dekat Icon Siam. Kita nak gambar dulu sebelum naik cruise. So tadi kita orang dah balik, kita orang semayang, mandi, buka baju apa semua. Lepas tu semua kita dah pakai all white. I don't know why. And so we're just gonna take some pictures. And we're going on a cruise. Tu kita nak pergi dinner kat cruise tu. Ibu, from scale 1 to 10, how excited you are to naik the cruise dinner? 6. She's like 6. Amika? 5. I'm at 9. Okay guys. 1. Mau dia? 2. Only Kain can make say like 10. Exactly. 10 over 10. 10 over 10. Naik ke sini lah ni. Over lah. Okay guys, let's talk to you guys in a bit. Sekarang kita dekat Icon Siam bagian atas. Situ ada our favorite. Tak nampak dia tak ni. Okay lah, aku give up. Okay, so kita nak tunggu ni, nampak tak? Benda bulat ni ke bawah. Dia punya air terjun, macam nak cakap? Bukan air terjun apa? Baru kena! Guys, dia turun! Like literally kita baru sampai and just nice the timing dia turun. Sekejap nak tunjuk you guys. Tengok tu. Dia akan turun. The view. And then one chocolate princess. Also venti. Okay. Okay guys, we are now at the we're at this Yee's. Okay, to buy their cookies. Okay guys, so sekarang kita nak try kacang balik rumah semua. Eh, Yee's. Kita share mungkin nak rasa je. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Sekali lah, jom. Guys, so kita tengah minum, tunggu masa untuk naik cruise. Pukul 7 masa sini, which is 8 Malaysia. Betul kan? 7 masa sini kan? So 7 Thailand, kita akan pergi ke the cruise untuk naik ke the cruise. Dan naik cruise tu pukul 7.45, kan? Guys, sekarang kita akan makan tahu lu strawberry. Besar gila weh. Sekejap. Sekarang ni kita nak pergi terus nak dinner kat atas kursi. Let's go. Okay guys, so this is our cruise for tonight. So kita akan dinner dekat dalam cruise ni. So we are waiting for our seating. Di tengah, nampak tak di tengah susun. So this is our cruise. Bakal kita cokak lah. This is our cruise. Our cruise. Or dinner. Wait.
Okay, kita nak cari satu TikTok tu. You guys know pisau cukur? Pisau cukur. Apa? Apa dia starting dia? You're on a crest and then. Okay, ada saya tengok. You're on a crest. Shopping? You nak apa? Shopping? Spa? Shopping kain. Apa shopping apa? Kain. Shopping kain. In the cruise at the moment, so kita tengah tunggu nak ambil makanan, tapi biar orang lain ambil dulu sebab ramai. Sekarang kita dekat atas cruise. So we are eating prawn grill. Prawn grill. So ada grill dekat atas. Okay guys, these are the view for the night. Okay guys, currently 12, wait, aku 12 ni? It's 12 AM. Oh, 12 AM Malaysian. Kalau kat sini aku 11. Sekarang aku 11. So basically, what is Thailand without massage? So we're going to get the foot and shoulder massage. And so aku akan penat gila, banyak gila jalan. Okay, so tak sikit sini. Bye.